Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh dan selamat sejahtera. Selamat datang ke open lecture yang kedua untuk ulang kaji bagi konsep differentiation bagi matrikulasi semester 1 subjek matematik. Okey, so pada hari ini saya akan memperkenalkan satu model yang saya cipta, di mana model ini saya gelarkan sebagai modul LED. Okey, yang mana dia cuma mengandungi differentiation untuk tiga fungsi lah yang baru bagi pelajar matrikulasi, which is fungsi logaritma, fungsi eksponen dan juga fungsi trigonometrik. Okey, kita pergi pada bahagian pertama, iaitu pembezaan ataupun differentiation of exponential function. Bagi memudahkan para pelajar mengingati cara untuk kita differentiate function exponent, jadi saya telah cipta teknik inilah supaya pelajar tak confuse. Kalau ikutkan, kita ada dua bentuk exponential function. Jadi kita tengok pada bentuk yang pertama. Bentuk yang pertama adalah bagi bentuk y sama dengan a to the power of fx. Maksudnya a ni, okay, a ni dia mesti in terms of constant. Okay, dan fx is in terms of x lah. Maksudnya kuasa dia adalah in terms of x. Okay, berdasarkan nota yang kat bawah ni, kalau misal kata kita jumpa dalam bentuk persamaan eksponen a to the power of fx, jadi contohlah jadi dekat sini kan, kita differentiate y, kita akan dapat dy dx. Okay, so kita differentiate y, kita akan dapat dy dx. So macam mana kita nak differentiate a to the power of fx? So apa yang saya buat dekat sini, nota dia mudah sahaja. Okay, step pertama adalah salin balik soalan asal. So salin balik persamaan asal. Okay, darab dengan, so ini yang pertama. Okay, step yang kedua adalah kita kena differentiate the power. Okay, darab dengan hasil pembezaan kuasa. So kuasa yang mana tadi? Kuasa yang fx ni. Kita bezakan. Okay, step yang ketiga adalah ln kan base yang kita ada. So base tu yang mana? Base tu adalah kita punya a constant tadi. Itu base, sebab tu dia kata darab dengan kita tambahkan ln pada base yang kita ada tadi. Okey, jom kita tengok contoh yang berkaitan dengan bentuk function yang tadi itulah. Okey, so kita tengok yang A ni. Okey, so saya tulis balik example 1A. Okey, function yang dia bagi adalah y sama dengan 10 kuasa x. Jadi kita nak differentiatekan dia. Nampak tak, base ni base nombor. X ini adalah dia punya function fx kuasa dia lah. Jadi dy over dx is equal to, mula-mula salin balik soalan darab dengan differentiate kuasa. Kuasa tu x, differentiate jadi 1. Lepas tu darab dengan ln base. Base berapa tadi? Base 10. So nak susun bagi cantik-cantik pun boleh. Therefore dy over dx sama dengan 10 kuasa x ln 10, dah dapat jawapan akhir. Okay, next kita tengok example B. Kenapa dia dapat macam ni pula? So, example 1B. Okay, dia bagi y sama dengan 5 to the power of x plus 3. Again, the base is number. Base dia 5 kan? So, kuasa dia adalah function. So, differentiate y dapat dy dx. Okay, lepas tu, formula yang sama, salin balik soalan
Okey. Oh, tak mok peluk. Okey, salin balik soalan. Darab dengan okay, differentiate kuasa. 1 tambah 3, differentiate dapat 1. Darab lagi dengan non base. Non base tadi 5. Okey, kita susun cantik-cantik. Hence, dy over dx is equal to 5x plus to the power of x plus 3 ln 5. Okey, next kita tengok pula contoh 1C. So, function yang dibagi adalah y sama dengan 7 kuasa 3 tolak x kuasa 3. Kan? Okey. So, sama base dia nombor kuasa dia adalah in terms of function. So, kita differentiate kan. Y kita dapat dy over dx. Lepas tu, apa formula tadi? Salin balik soalan. Okey. Differentiate kuasa. Differentiate 3 dapat kosong. Differentiate negatif x kuasa 3 dapat negatif 3x kuasa 2. Darab dengan non 7. Okey, so macam mana nak susun cantik-cantik? Susunlah bagi elok. So, kita dapat negatif 3x kuasa 2 darab dengan 7 kuasa 3 tolak x kuasa 3 darab dengan non 7. Nak buat kurungan boleh tak cikgu? Ha, buatlah. Ikut sedap hang nak buat macam mana. Dah cantik jawapan. Okay, next. The last one is question 1D. Okay, so function dia bagi adalah y sama dengan 4 kuasa 5 tolak x kuasa. Tak muat tak. Okay, bagi rendah sikit. Okay, y sama dengan 4 kuasa 5 tolak x kuasa 3. So, sekarang ni kalau tengok base masih nombor dan function kuasa tu berbeza sikit. So, tak ada masalah sebab kita dah belajar differentiate power rule. So, simple je. Y jadi dy over dx. Okay. Salin balik soalan. Okay. And then, differentiate kuasa. Differentiate kuasa. Kalau macam gini jadi macam mana? So, kuasa bawa depan. Salin balik soalan. Kuasa tolak 1. Differentiate dalam kurungan. Darab dengan ln base. Okay. So, susunlah bagi cantik. Nanti awak dapat 4 kuasa 5 tolak x kuasa 3. Okay. Darab dengan, nampak tak ni? Dia jadi negatif 3. 5 tolak x kuasa 2 ln 4. Okey, so kalau awak tanya saya, cikgu, memang bentuk dia akan macam gitu ke? Ya, bentuk dia akan macam gitu dan step tu akan berulang-ulang as long as awak nampak dia adalah nombor dengan kuasa function. Nombor dengan kuasa function. Nombor dengan kuasa function. Nombor dengan kuasa function. Tak kisahlah function apa yang diberi as long as you know the basic differentiation from your SPM, then you will be able to solve lah. Okay, for example, kita tengok question 2A. Okay, kurungan pertama tadi apa? Salin balik soalan. So, 5 kuasa 3x. Okay, lepas tu buat apa? Differentiate kuasa. Kuasa tadi berapa? 3x. Differentiate dapat 3. Ln apa? Ln base. Base tadi 5. Dah siap. Okay, so next. Mesti ada 3 kurungan ni kan? Okay, first one buat apa? Salin balik soalan. 3 kuasa 2x tambah 2. Okey, lepas tu buat apa? Differentiate power. Differentiate power dapat berapa? 2. Ln berapa? Ln base-base berapa? 3. Settle. Okey, so next kita tengok contoh sama juga. Walaupun dia bagi kuasa ni pelik-pelik, tapi kita still boleh differentiate lah. So, contoh 7 kuasa 2x kuasa 2 tambah 4 per x tambah 2. Okey, so first step is salin je lah balik soalan tu. 7. Besar pula ing dia. Nah, kita ambil ing yang kecil je. Okay. Padam baliklah. Okay, so 7 kuasa, salin betul-betul 2x kuasa 2
tambah 4 per X tambah 2. Okay, next kita kena differentiate power. So, power awak, awak ada 2X kuasa 2 tambah 4 per X tambah 2. Okay, so kalau nak differentiate, kita make sure semua tu X tu in terms of yang ada power lah. Okay, so pastikan semua in terms of X tu dalam bentuk kuasa lah. So, kita akan dapat 2X kuasa 2 tambah 4X kuasa negatif 1 tambah 2. Okay, so kita differentiate function ni. So, F prime X akan dapat 4X. Okay, tolak sebab kuasa bawah depan kan darab 4. X kuasa negatif 1 tolak 1 dapat negatif 2. Differentiate constant 0. So, awak dapat benda ni. Jadi, benda ni lah sebenarnya yang kita masukkan. Masukkan dalam yang tengah-tengah tu. So, kita akan dapat 4X tolak 4X kuasa negatif 2. Lawan base. Base tadi berapa? Base 7. Settle. Okay, next kita tengok example D. Sama juga macam tadi. Okay. Constant, kuasa dia dibagi apa-apa function. Tak ada masalah. Ikut je step tadi. Salin balik soalan. Okay. And then kita nak differentiate power. So, kita tengok power tu tadi adalah set X tambah 1. Okay. Recall balik set boleh ditulis sebagai kuasa 1 per 2. Jadi, differentiate function fx tu kita akan dapat kuasa bawah depan salin balik kuasa tolak 1 differentiate dalam. So, simplify kita akan dapat 1 per 2 X tambah 1 kuasa negatif 1 per 2. So, F prime X ni lah yang akan kita masukkan dekat kurungan tengah. So, salin je lah balik. Kita akan dapat X tambah 1 kuasa 1 per 2 bahagi 2. Okay, loan base dia berapa tadi? Base dia 8 eh. So, dia akan dapat non 8. Okay. Dalam modul ni ada banyak lagi benda yang kita boleh guna sebagai latihan lah. Tapi ini sekadar basic form. Tadi saya beritahu kita ada dua form untuk exponential function eh. Tapi konsep dia masih sama. Okay. So, ini konsep yang tadi. Okay. Bentuk yang pertama. Okay, so saya terangkan balik untuk exponential function. Okay, so bentuk yang pertama adalah dalam bentuk y sama dengan a to the power of fx. Yang mana a itu adalah constant and kuasa dengan apa-apa function in terms of x. Okay, yang kedua. Okay, dia dalam bentuk y sama dengan e to the power of fx. Okay, e to the power of fx yang mana e itu adalah eksponen. Tapi sebenarnya eksponen ni pun sebenarnya constant. Jadi, dia tak ada beza pun dengan bentuk yang tadi. Okay, and then fx adalah in terms of of x. Benda yang sama. Cuma sekarang ni, base dia akan jadi base e lah. Constant dia adalah e. Okay, jadi kita tengok muka surat seterusnya. Untuk bahagian exponential function, bahagian differentiation ni, untuk bentuk yang kedua tadi lah. Okay, ini bentuk yang seterusnya. So, konsep sama eh. Okay, jadi kita tengok function yang dia bagi adalah y sama dengan e kuasa 2x. So, e ni base. Exponent constant. Lepas tu, 2x ni function. So, kita akan pakai konsep yang sama. Okay, differentiate kiri, differentiate y dapat dy, dx. Okay, differentiate, nak differentiate function kanan. So, kita pakai formula tadi, salin balik soalan. Differentiate kuasa, differentiate 2x dapat 2. Ln e. Ln e nilai dia berapa? Nilai dia 1. So, jawapan awak cuma 2i kuasa 2x. Okey, yang seterusnya kita tengok B. Sama juga. Tak
payahlah saya tunjuk yang ni sama. Kita tengok yang susah sikit. Yang susah sikit yang mana? Mungkin yang D. Okey, so contoh kita tengok yang ini. Ke E adalah base dia. Kuasa dia dalam bentuk function tapi function kuadratik. Okey, so kita bezakan kiri dulu. Dy over dx sama dengan. Okey, first step. Salin balik soalan. Lepas tu, differentiate power. Lepas tu, ln E. Ln base lah. Nilai dia 1. Jadi, awak cuma dapat 6x darab dengan E to the power of 3x square plus 5. Okay, next kita tengok contoh yang lain sikit. Kita tengok yang F. Okay, so sama. E adalah eksponen. Cuma kuasa dia, fx dia adalah 5 tolak x. Semua sekali kuasa 3. So, yang ini kita still pakai power rule. So, kita differentiate kiri dapat dy over dx. Ok, nak differentiate kanan, formula yang mudah, salin balik. Ok, differentiate power. So, 3 kuasa bawa depan, salin balik, kuasa tolak 1, differentiate power, ln base. Ok, so susun bagi cantik-cantik, awak akan dapat negatif 3. 5 tolak x kuasa 2, E kuasa 5 tolak x kuasa 3. Okey, jadi ada banyak lagi soalan yang awak boleh cuba sendiri dan gunakan konsep yang saya ajar tadi lah. So, contohnya 3, B, C dan E. Okey, lepas tu kita ada soalan 4. Boleh nampak eh? Kalau nak buat, pause video and then salin soalan eh. Okay, and then kita ada, okay, soalan 5, A, B, C. Okay, so yang ni dia tak susah pun sebab dia dah gabungkan konsep yang tadi dengan beberapa basic rule yang lain macam product rule, quotient rule and so on. Okey, jom saya tunjuk cara nak selesaikan bila kita dah nampak dia a bit complicated lah. So, saya tunjuk example 5A. Okey, so example 5A. So, soalan dia adalah dia bagi awak y sama dengan x square multiply by e to the power of sin x lah. Kita suruh cari dy dx untuk benda ni. Okay, so apa yang kita buat? Okay, kalau awak kotakkan persamaan ni, okay, kotak tu sebelah-sebelah. Bila kotak tu sebelah-sebelah, dia sebenarnya adalah hasil darab dua function. So, this is your u, this is your v lah. Confirm lah kalau hasil darab is product rule. So, u is equal to let lah. Kita let u equal to x square. And then your v is equal to e to the power of sin x. Okay, so u prime, so sama dengan 2 kuasa x. V prime sama dengan, okay, ini yang tadi kita belajar. So, apa yang kita buat? E to the power of sin x. Salin balik soalan. Lepas salin balik, kita kena differentiate power ln e. So, power dia, fx is equal to sin x. Sin x boleh ditulis sebagai x kuasa 1 per 2. Jadi, f prime x can be written as kuasa bawah depan, salin balik, kuasa tolak 1, differentiate dalam. So, kita akan dapat 1 per 2 x kuasa negatif 1 per 2. So, itu yang kita masuk balik dalam hasil differentiate power yang ini. So, kita akan dapat 1 per 2 x kuasa negatif 1 per 2. Okay. So, next ingat lagi formula power rule. So, power rule punya formula y prime sama dengan v u prime plus u v prime. So, kita masukkanlah dalam formula y sama dengan v u prime. V u prime. So, hasil darab 2x e kuasa sin x tambah u v prime. Okay, ln ini 1. Tak nak salin balik pun tak apa. Kita akan dapat x square darab e sin x. Okay, darab lagi dengan 1 per 2 x kuasa negatif 1 per 2.
Okay, so nampak tak dekat sini kita ada x kuasa negatif 1 per 2 dengan x kuasa 2. So that's when actually we can simplify it. So therefore, y prime can be written as 2x e to the power of sin x plus, okay, kita bawa ke depan je ni, 1 per 2 e kuasa sin x. Okay, so here by indices concept, x square, base dah sama, so kita tolak je lah. Okay, and then you end up with 2x e to the power of sin x plus half, okay, e to the power of sin x multiplied by x to the power of, okay, 2 tolak 1 per 2. 2 tolak 1 per 2. You left with to the power of 3 over 2. Okay, so kalau nak factorize balik pun boleh. Kalau nak tinggalkan pun boleh, tak ada masalah. So, kalau nak factorize, you can see that they have similarities in e to the power of sin x and also we can factor one single x outside lah. Then, you have x e to the power of sin x multiplied by 2 plus kx to the power of half divide by 2. Either one, you can leave that one or that one as your final answer. Alright, so that is the first part of this module, lab module. So we finished covering for differentiation of exponential function. See you in the next video for differentiation of logarithmic function. Thank you.